Assalamualaikum semua dan selamat petang. Korang masih lagi bersama dengan saya, ARN Vlog. Okey, untuk video pada kali ini saya akan berkongsi dengan korang ataupun saya akan review sendiri pendapat saya tentang saya punya PC yang saya dah build ni. So PC yang saya build ni adalah PC yang marhain, PC yang murah, PC yang low budget dan low boiler. So, untuk recording pada kali ini saya menggunakan OBS. So, yang korang tengok sekarang ni adalah visual daripada kamera webcam yang saya beli dengan harga bawah RM100. Okey, seperti yang lighting yang korang tengok sekarang ni, ini adalah lighting daripada ring light yang saya belikan di Daira Gadget. So, episod tadi vlog dia saya tengah edit, so korang akan tengok kemudian. Alright, apa lagi saya nak sentuh? Saya rasa saya tak banyak nak sentuh di luar ni sebab seperti yang korang dah tahu spek PC saya macam mana di episod yang sebelum ni. So saya akan letakkan dia punya link video tu dekat atas ni, kat atas, okey. So ataupun saya akan letak di hujung video lah. So seperti yang korang tengok sekarang ni, ini adalah layout saya punya streaming. Okey, tanpa kita membuang masa lagi, saya akan tunjukkan dengan korang saya punya performance PC ni untuk saya gaming. So, saya akan record menggunakan OBS seperti yang saya sebut tadi. Okey, ni adalah stream OBS saya. Okey, so yang ni saya punya layout. So saya akan tutup layout ni. And then saya akan letak screen display. Kita letak display capture. So seperti yang korang tengok sekarang, ini adalah display capture. So kita alih ke bawah sikit. So korang dah nampak, ini adalah display capture untuk saya punya PC. Okey, jom kita masuk ke sini. Alright, seperti yang korang dapat tengok di hujung sini, ini adalah bacaan temperature untuk saya punya graphic card dan juga CPU. Dan dia ada juga tunjuk frame per second. So jom kita cuba main satu game. So kat sini apa? Kita ada apa? Alright, apa yang saya boleh komen terhadap PC ni adalah di mana idle temperature dia lebih kurang dalam 31 ke 32 darjah Celsius. Kedua-duanya sekali untuk GPU dan CPU. Kenapa? Sebab saya menggunakan tema open air di mana saya tak meletakkan casing di bahagian depan ataupun cover di bahagian tepi ni, sebab saya lebih suka untuk perhatikan keadaan saya punya PC waktu saya tengah gaming. And then apa cons untuk keburukan untuk open air build ni adalah korang punya komponen dalam PC ni akan cepat kotor lah. Kalau korang jenis kawasan korang, jenis bilik korang ataupun studio korang yang berhabuk apa semua, komponen dalam ni confirm akan cepat kotor. Alright, so kita dah jumpa match farm. Okay, seperti yang korang tengok, saya punya FPS, frame per second, boleh maintain dalam 143 ke 100 frame per second lah. So kalau korang dapat perhatikan, saya punya temperature untuk GPU dan juga CPU pun bawah 60 darjah Celsius. So untuk apa saya main untuk kali ni? Okay. Untuk setting grafik yang saya menggunakan ini adalah saya menggunakan GeForce Experience. So di hujung video ni saya akan tunjuk GeForce Experience tu apa. So GeForce Experience ni adalah application yang dikeluarkan oleh Nvidia. Dekat situ korang boleh stream menggunakan application tu, ataupun korang boleh update korang punya drivers untuk graphic card korang. And then dekat GeForce Experience ni juga ada bagi korang satu setting di mana korang boleh set setiap game yang korang ada dalam PC korang, diorang akan optimizekan korang punya setting grafik berdasarkan korang punya grafik card. So jom korang boleh tengok saya punya frame per second sambil saya tengah main. So seperti yang korang tengok sekarang, saya punya frame per second drop, tapi dia tak drop bawah 30.
So okay, untuk kita beli ni dulu. So korang dapat tengok frame per second 143, 14. So connection yang saya guna adalah daripada Unify menggunakan LAN port ataupun kabel LAN. So untuk game ni sebenarnya game terpulang pada korang lah. Saya ambil game Valorant untuk sebagai medium saya test game ni kerana game Valorant adalah orang kata dia boleh dimainkan dengan spek PC yang agak rendah lah. So maksudnya dekat sini game Valorant ni korang boleh set dekat high walaupun spek PC korang ni rendah macam saya punya spek. So sebab setting yang saya guna sekarang ni adalah setting yang high sebenarnya. Revealing area. Found them. Spike spot. Enemy spotted. One enemy remaining. Out of charges. Out of charges. So untuk setting game ni saya menggunakan high setting bukannya low setting. Sebab saya menggunakan 30 seconds left. setting yang dicadangkan ataupun disuggestkan oleh Nvidia sendirilah. So kalau korang dapat tengok saya punya frame per second masih lagi stay atas 100 frame per second lah. 10 seconds left. Kira menang lah ni. Revealing area. Kill everyone and our job gets a whole lot easier. So korang dapat komen sendiri apa performance PC ni. So macam saya main Valorant sekarang ni frame per second dia atas 120. Maksudnya korang main korang dapat lah sedikit kepuasan tu daripada frame per second dia 160. Sebenarnya frame per second ni ada perbezaan tau kalau korang pergi lebih detail. Tapi macam kalau korang ni newbies, korang je setakat nak main game macam ni, PC ni dah cukup memadai. So tak payah kita keluar game ni. Macam mana saya nak keluar game? Oh tak apa, nanti saya keluar jap. Kita habiskan satu game. So untuk game seterusnya saya akan tunjukkan korang game Overwatch yang saya main. So macam kalau saya tengah stream, saya tak dapat nak capture Overwatch tu dengan game Overwatch tu dengan lebih detail sebab connection internet saya yang tak berapa nak elok lah. Tapi kalau saya record macam ni, saya rasa korang boleh komen sendiri apa performance PC tu. So guys, yang saya katakan GeForce Experience tu, so seperti yang korang tengok ni adalah saya punya main, okay, Windows. So dalam GeForce Experience ni, okay, seperti yang korang tengok ada depan ni. So dia ada Dota, ni game yang saya ada dekat PC saya, Dota, Fortnite, Hyperscape, Legend of Legend, Overwatch dan Valorant. So korang pergi kat game, salah satu game korang pergi sini. So dekat sini dia akan bagi optimize. So optimize ni dia akan bagi resolution korang punya game ataupun orang kata macam mana, dia akan setkan grafik tu untuk korang lah. So korang boleh main. So okay, so untuk game seterusnya saya akan main Overwatch. So Overwatch saya tak login ni. So seperti yang korang tengok, frame dia dalam 70 frame per second. Dia punya temperature 45 dan 51. Wow, ada skin baru. Special offer. Tak perlu kot. So hero gallery ada yang baru. What are you? Give me a break. Tu je lah kot. Oh, Tracer. She shoots. She's
Okay, so jom kita try main. So kita ambil quick access. So dekat dalam quick access lah, korang boleh tengok saya punya frame per second adalah 60 frame per second. Sebab apa saya set 60 frame per second? Okay, cuba saya pergi ke setting, saya pergi ke option, and then saya pergi ke limit FPS. Saya letak based on ni lah. Kalau saya letak custom, okay, korang menilaikan sendiri Saya letak di custom frame per second. Welcome to Blizzard World. Sekejap Prepare your defenses. Select your hero. Okay, frame per second saya letak custom. Maksimum dia, rate cap dia 120 frame per second. Okay, so seperti yang korang tengok, frame per second di atas 60. So kita main Diva. So ini kualiti grafik daripada Nvidia GTX 1650. Saya rasa saya cakap terlalu laju untuk kali ni. All systems So operational. korang dapat tengok untuk Ready for combat. Learn. Overwatch frame per second saya tak sampai 100 lagi. Sebab apa? Tak sampai 100 sebab game Overwatch ni dia punya details di bahagian sini, di bahagian ke semua grafik dia mempunyai detail seperti shadows dan juga kalau korang dapat tengok shape. So ini merupakan lebih kurang salah satu high end lah, high end ataupun medium end game yang Routing towers. I need healing. so korang dapat tengok sendiri lah saya punya temperature dan grafik card saya, perubahan dia macam mana. Tapi bagi saya untuk kategori PC yang murah, grafik atas 160 ataupun atas 60 frame per second ni dah kira terbaik lah bagi saya. Sebab apa? To raise my APM. Yalah, korang tak boleh nak expect apa, macam saya punya processor pun agak rendah dan grafik ni pun agak grafik card yang paling murah di pasaran. Jadi inilah hasil yang dihasilkan oleh grafik card tu. Bagi saya atas 60 frame per second tu dah kira puas hati lah untuk saya main. Oh, saya lupa saya defend. Tak ada healer ke? I'm taking care. Damage increase. Need healing. You all look like you needed some healing. So seperti yang korang tengok, itu adalah salah satu in-game daripada PC ni lah. Okay, kita exit game. Yes. So kita pergi kepada OBS balik, and dia pergi ke end screen. Okay, so apa yang di hujung video ni, apa yang saya boleh komen terhadap PC ni, contohnya macam game Valorant tu dia tak memerlukan grafik yang agak lebih. Sebab kalau korang tengok sendiri dia punya grafik karakter dia, grafik dia punya map, so tak berapa nak high end. Tapi macam mana kalau Overwatch ni grafik dia terlalu high end. Maksudnya animation dia, dia punya shadow, dia punya bentuk karakter dia, so dia memerlukan grafik card tu untuk bekerja dengan lebih keras. Jadi frame per second yang dia boleh bagi pun akan berkurangan. So itu saja untuk video kali ni. Thank you for watching, and jangan lupa like, share, comment, subscribe. Kita jumpa di next video. Seperti yang korang tengok di atas ni, ada saya punya YouTube channel, saya punya Instagram dan juga saya punya Facebook page. So korang boleh pergi ke setiap social media di situ, so korang boleh follow saya di situ dan saya boleh update apa-apa yang berkenaan dengan channel ni. So thank you for watching. Assalamualaikum.